In Indonesian, we say belok kanan, belok kiri. In English, we say turn right, turn left. In Malaysian, they say Hello guys, welcome back to my channel. Baru-baru ni viral pasal seorang TikTokers ni daripada Indonesia yang buat lawak pasal bahasa Melayu Malaysia yang dikatakan aneh. Yang kadang macam, yang bila tengok tu tak tahulah daripada mana info dia dapat. Sebab rasanya daripada Google Translate pun tak translate macam tu kot rasanya lah. Tak tahulah kalau dekat sana macam mana kan. Tapi itulah usaha nak gelakkan bahasa Melayu Malaysia. Akhirnya terselah kebodohan sendiri. Okey, untuk video kali ini saya akan ceritakan tentang sejarah bahasa Melayu, asal usul daripada mana, kenapa kita ada lorat, kenapa, yalah macam-macam persoalan yang kadang tu dapat dekat komen yang dikatakan bahasa Melayu ni baru wujud, sangat-sangat baru wujud masa selepas Kesultanan Melayu Melaka. Sebenarnya kurang tepat lah. Dan ada yang kata bahasa Indonesia tu adalah bahasa Indonesia dan bukan bahasa Melayu. Terfikir juga, kalau bukan bahasa Indonesia tu asal daripada bahasa Melayu, sebelum wujudnya Indonesia, diorang pakai bahasa apa? Bahasa isyarat? Okey, tanpa kita buang masa, jom. Bahasa Melayu ialah sejenis bahasa Melayu Polinesia di bawah keluarga besarnya bahasa Austronesia yang digunakan sebahagian Asia Tenggara sejak 1000 tahun yang lalu. Asal usul penubuhan bahasa Melayu berasal dari Sumatera Selatan di sekitar Jambi dan Palembang. Rekod terawal bahasa Melayu kuno ialah sebuah batu bersurat bertarikh 682 Masihi yang dijumpai di Sumatera Selatan. Bahasa Melayu merupakan salah satu bahasa yang paling banyak digunakan di bumi dengan jumlah penutur sebanyak 300 juta lebih. Bahasa Melayu ialah bahasa kebangsaan di Brunei, Malaysia dan juga Singapura. Manakala di Indonesia menggunakan bahasa Indonesia. Kerajaan Malaysia pernah berhasrat menamakan bahasa kebangsaan sebagai bahasa Malaysia. Selain daripada keempat-empat negara tersebut, bahasa Melayu juga ditutur oleh penduduk-penduduk Melayu di Selatan Thailand, Selatan Filipina, Selatan Myanmar, Selatan Kemboja, Selatan Vietnam, beberapa di Sri Lanka dan Afrika Selatan. Menurut statistik penggunaan bahasa di dunia, penutur bahasa Melayu dianggarkan berjumlah 25 juta dan lebih 300 juta jika penutur bahasa Indonesia tergolong dalam bancian. Selain itu, kira-kira 70 ribu orang mampu bertutur dalam bahasa Melayu di Sri Lanka. Bahasa Melayu Piawai disebut juga sebagai bahasa Melayu standard, bahasa Melayu baku atau bahasa Melayu moden. Ialah bahasa Melayu Johor Riau yang berasal daripada Johor Malaysia dan Riau Indonesia. Seperti yang dipersetujui dan diiktiraf oleh Indonesia, Malaysia dan Brunei. Bahasa Melayu Johor Riau seterusnya dikenali sebagai induk kelahiran bahasa Melayu yang dipakai sebagai bahasa rasmi kebangsaan pada zaman moden. Di Malaysia, bahasa Melayu mengalami perubahan nama beberapa kali. Pada awal 1970-an, bahasa Melayu dinamakan Bahasa Malaysia atas sebab politik untuk menentang bahasa Indonesia. Namun, nama bahasa Melayu digunakan semula dalam masyarakat. Bermula tahun 2007, bahasa kebangsaan Malaysia dinamakan kembali kepada Bahasa Malaysia. Sebagai simbol bahawa bahasa ini ialah bahasa untuk semua dan tidak mengira kaum. Namun begitu, hal tersebut tidaklah dapat dibenarkan sebab menurut Perkara 152 Perlembagaan Persekutuan Malaysia penyebut bahawa bahasa kebangsaan ialah bahasa Melayu.
Sehingga sampai masa ini, tiada pertukaran nama bahasa Melayu ke bahasa Malaysia terjadi. Bahasa Melayu mempunyai banyak dialek ataupun logat dan setiap dialek mempunyai perbezaan ketara dari segi sebutan dan kosakata. Misalnya, bahasa Melayu Riau berbeza dialek dengan bahasa Melayu Palembang, Jambi dan Bengkulu. Melayu Riau menggunakan dialek E, sedangkan bahasa Melayu Palembang, Jambi dan Bengkulu menggunakan dialek O. Selain itu, bahasa yang digunakan oleh masyarakat peranakan atau Cina Selat, iaitu campuran pendatang Cina dan penduduk asal, merupakan campuran antara bahasa Melayu dan dialek Hokkien. Bahasa ini dahulunya banyak digunakan di negeri-negeri selat seperti Sumatera Utara, Riau, Pulau Pinang dan juga Melaka. Walau bagaimanapun, kini kaum peranakan lebih gemar berbahasa Hokkien atau Inggeris. Bahasa Melayu merupakan bahasa aglutinatif yang bermaksud makna perkataan boleh diubah dengan menambah imbuhan tertentu. Umumnya, kata dasar atau kata akar terdiri daripada kata kerja. Penggunaan bahasa Melayu di negara-negara ini berbeza. Ia bergantung kepada sejarah dan juga budaya. Bahasa Melayu menjadi bahasa rasmi di Malaysia pada tahun 1968. Tetapi bahasa Inggeris masih digunakan dengan luas, terutamanya dari kalangan masyarakat Cina dan India. Begitu juga dengan Brunei. Berbeza di Indonesia, bahasa Indonesia berjaya menjadi bahasa perantara utama atau lingua franca untuk rakyatnya yang berbilang kaum kerana usaha gigih kerajaan Indonesia dalam menggalakkan penggunaan bahasa Indonesia. Di Timor Leste, meski telah terlepas dari Indonesia, bahasa Indonesia masih tetap dikekalkan sebagai bahasa rasmi utama sebagai bahasa pekerja. Di Singapura, bahasa Melayu masih dikekalkan statusnya sebagai bahasa kebangsaan walaupun di Singapura menggunakan 4 bahasa rasmi iaitu bahasa Inggeris, Cina, India dan juga Melayu. Di selatan Thailand, bahasa Melayu digunakan oleh orang-orang dari Kesultanan Melayu Patani iaitu orang Melayu Patani tetapi tidak memperoleh sebarang pengiktirafan daripada kerajaan. Pada awal 2004, Dewan Bahasa Pustaka Malaysia dan MABIM mencadangkan bahasa Melayu dijadikan bahasa rasmi Asian. Memandangkan lebih separuh jumlah penduduk Asian mampu bertutur dalam bahasa Melayu. Walau bagaimanapun, perkara ini masih dalam perbincangan. Bahasa Melayu dicadangkan sebagai bahasa kedua Asian kerana sejarah dan nilainya yang tinggi. Hal ini kerana bahasa Melayu lebih tersebar meluas daripada bahasa Indonesia yang hanya digunakan di Indonesia sahaja. Korang kena faham, kalau kita nak jadikan sesebuah bahasa tu sebagai bahasa Asian, kita bukan kira daripada berapa jumlah orang yang boleh bertutur dalam bahasa tersebut, tapi berapa luasnya bahasa tu dia tersebar. Contohnya, kalau bahasa Indonesia, dia cuma dalam Indonesia saja. Okey? Tapi bahasa Melayu, dia tersebar meluas. Macam dekat Thailand, ada orang bercakap bahasa Melayu, Singapura, Brunei dan Indonesia sendiri pun ada yang boleh berbahasa Melayu. Kiranya boleh berbahasa Melayu. Selain daripada tu, sejarah Melayu mempunyai sejarah kot. Apa je yang sejarah bahasa Indonesia ni ada? Sebab bahasa Indonesia ni wujud selepas Indonesia tu wujudlah. Agak pelik bila orang Indonesia cakap bahasa Indonesia tu bukan asalnya daripada bahasa Melayu, dah berbeza. Jadi sebelum wujudnya bahasa Indonesia, korang cakap bahasa apa eh? Bahasa isyarat eh? Ke bersiul je? Bahasa Melayu digunakan secara rasmi di Malaysia, Singapura dan juga Brunei. Bahasa Melayu juga turut digunakan di Indonesia dan juga di selatan Thailand. Pada asasnya, bahasa Melayu masih boleh difahami oleh sebahagian besar penutur bahasa Indonesia, terutama yang sudah lazim dalam bahasa Melayu piawai, yang sememangnya berasal dari bahasa Melayu Johor Riau.
asal-usul orang-orang Melayu ni amat kabur kerana sejarah kuno Asia Tenggara masih belum diselidiki dengan mendalam. Bagaimanapun, istilah Melayu adalah sangat baru dan timbul buat kali pertama dalam tulisan Cina antara tahun 644 dan 645 Masihi. Tulisan itu menyebut orang Melayu letaknya kerajaan Melayu di Jambi, Sumatera. Bukti konkret yang pertama tentang bentuk dan sifat bahasa Melayu hanya terdapat sejak tahun 683 dengan terjumpanya empat buah batu bersurat di kedudukan Bukit Palembang, Indonesia pada 683 Masihi, di Talang Tua, Palembang, Indonesia pada tahun 684 Masihi, di Kota Kapur, Pulau Bangka, Indonesia pada tahun 686 Masihi, di Karang Brahi, Kabupaten Merangi, Indonesia, di daerah Hulu Jambi pada tahun 686 Masihi. Ada juga yang berpendapat bahasa Melayu sudah lama wujud di Kepulauan Melayu. Menurut beberapa teori, penutur-penutur bahasa Melayu berasal daripada golongan Austronesia yang datang sejak 2500 sebelum Masihi dari daerah Yunan dalam beberapa bentuk gelombang pergerakan manusia dan menduduki wilayah Asia Tenggara. Golongan pertama ini dipanggil sebagai Melayu Proto. Kemudian pada kira-kira tahun 1500 sebelum Masihi, datangnya golongan kedua pula yang menduduki daerah pantai dan tanah lembah di Asia Tenggara yang dipanggil Melayu Deutero. Bahasa Austronesia tergolong dalam keluarga bahasa Austris. Rumpun bahasa Austronesia terbagi kepada empat cabang, iaitu bahasa-bahasa di Kepulauan Melayu atau Nusantara, bahasa-bahasa Polinesia umpamanya bahasa-bahasa Hawaii, Tonga dan Maori, bahasa-bahasa Melanesia umpamanya bahasa-bahasa di Kepulauan Fiji, New Caledonia dan Irian, bahasa-bahasa Makronesia umpamanya bahasa-bahasa di Kepulauan Mariana, Marshall, Carolina dan Gilbert. Bahasa Melayu tergolong dalam cabang Nusantara yang mempunyai paling banyak bahasa, iaitu kira-kira 200 ke 300 bahasa. Oleh itu, bahasa-bahasa Nusantara dibagikan lebih kepada 16 golongan tertentu, antaranya golongan Filipina umpamanya bahasa-bahasa Tagalog, Ilocos, Bicol dan Sulu, golongan Sumatera umpamanya bahasa-bahasa Aceh, Batak, Minangkabau, Melayu Nias, Lampung dan Orang Laut, golongan Jawa umpamanya bahasa-bahasa Sunda, Jawa dan Madura, golongan Kalimantan umpamanya bahasa-bahasa Iban, Kenya, Kayan dan Melanau, golongan Bali Sasak umpamanya bahasa-bahasa Bali, Sasak dan Sumbawa, golongan Sulawesi Selatan umpamanya bahasa-bahasa Makassar, Bugis dan Sekor, dan akhir golongan Halmahera Selatan Irian Jaya umpamanya bahasa-bahasa Halmahera Selatan, Nufur dan Kiawai. Menurut ahli-ahli bahasa dan sejarah ini, Melayu moden berasal daripada bahasa Melayu klasik dan bahasa Melayu klasik berasal daripada bahasa Melayu Induk. Bahasa Melayu Induk berasal daripada bahasa Melayu purba yang juga merupakan asal daripada bahasa Melayu kuno. Ini bermakna bahasa Melayu moden bukanlah merupakan pengembangan daripada dialek Johor Riau dan bahasa Melayu moden tidak begitu rapat hubungannya dengan dialek yang lain. Dialek yang lain berasal daripada Melayu Induk, manakala dialek Johor Riau berasal daripada Melayu klasik. Kedatangan agama Hindu, Islam dan penjajah Eropah ke Asia Tenggara telah menyebabkan perbezaan yang ketara berlaku antara bahasa Melayu kuno, bahasa Melayu klasik dan juga bahasa Melayu moden. Ini menyebabkan penutur bahasa Melayu moden tidak mungkin dapat faham bahasa Melayu dari zaman-zaman sebelumnya. Ahli bahasa membahagikan perkembangan bahasa Melayu kepada tiga tahap utama dan setiap tahap bahasa mempunyai sifatnya yang tersendiri. Misalnya, bahasa Melayu kuno mempunyai pengaruh Sanskrit dan Hindu yang sangat kuat.
dan bahasa Melayu klasik terpengaruh dengan bahasa Arab dan Islam, manakala bahasa Melayu moden lebih banyak dipengaruhi oleh penjajah Barat, terutamanya Inggeris. Sebab itulah bahasa Melayu kita ataupun kita sekarang ni susah sangat nak faham bahasa Melayu kuno dan klasik, sebab kuno boleh faham klasik dan klasik boleh faham kuno, tapi moden tak boleh faham dua-dua tu. So sangat susah-susah sebab dia sangat-sangat berbeza dari segi ejaan, sebutan, susunan, maksud mungkin berbeza. Yalah, disebabkan penjajah dari Barat itulah kan. Penulisan bahasa Melayu juga mengalami beberapa perubahan dan menggunakan beberapa jenis huruf yang saling berganti. Tulisan yang mula dipakai ialah tulisan Pallava yang berasal dari India. Tulisan Pallava ini kemudiannya mengalami perubahan, oleh itu timbul jenis-jenis tulisan seperti berikut. Macam korang tahu, tulisan rencong, tulisan Pallava, tulisan Kawi, tulisan Jawi dan tulisan Rumi. Jadi, itu adalah server sedikit ataupun sejarah singkat bahasa Melayu. Mesti korang tertanya-tanya kan, kalau betul lah bahasa Indonesia tu adalah bahasa Melayu, kenapa dia tak panggil bahasa Melayu? Kenapa dia panggil bahasa Indonesia? Kalau korang nak tahu, bahasa Melayu merupakan lorat utama dalam bahasa Indonesia yang dipergunakan oleh bangsa Indonesia. Kiranya bahasa Indonesia tu adalah hanya sekadar lorat. Kalau dia punya kira keluarga besarnya, ialah datang daripada bahasa Melayu. Kiranya bahasa Indonesia ni dan bahasa-bahasa lain dekat Indonesia tu adalah lorat, yang semua tu adalah bahasa Melayu. Penamaan bahasa Melayu di Indonesia dengan nama bahasa Indonesia bermula daripada Sumpah Pemuda tanggal 28 Oktober 1928 sebagai bentuk persatuan dan kesatuan bangsa Indonesia yang memiliki khazanah budaya dan bahasa serta status. Bahasa Indonesia dirasmikan menjadi bahasa negara pada kemerdekaan negara Republik Indonesia pada tahun 1945. Kiranya bahasa Indonesia ni wujud selepas Sumpah Pemuda. Jadi sebelum tu bahasa Melayu lah. Kenapa ditukarkan? Okey. Kalau ikutkan macam tadi saya ceritakan sejarah bahasa Melayu, bahasa Jawa, bahasa kira bahasa yang lain-lain tu adalah kategori bahasa Melayu. Tapi disebabkan entah kenapa ada mungkin ada pergaduhan yang dekat Indonesia yang buatkan yang macam diorang ni no, kalau kata bahasa rasmi tu adalah bahasa Melayu, kami tak nak cakap. Jadinya kerajaan terpaksalah namakan semula bahasa Indonesia untuk semua orang bercakap lah. So ya, sebab tu je antara sebab kenapa bahasa Indonesia ni berbeza dengan bahasa Malaysia. Sebab diorang dijajah oleh Belanda dulu dan banyak pakai kata pijak. Macam kita juga yang dijajah oleh Portugis, so kita ada menggunakan bahasa-bahasa dari penjajah dulu. Dan disebabkan penjajahan jugalah kita punya bahasa agak berlainan, sebutan pun berlainan. Yelah, macam kita tahu kita A, B, C, D, E, F, G, dia macam bahasa Eropah ataupun bahasa ialah bahasa Inggeris lah. Tapi dia orang punya ABC dia lain. Macam C dia sebut chair kan. So benda tu berbeza. Sebab kan C ataupun chair tu digunakan di Belanda. Jadinya benda ni sebenarnya tak ada isu pun, tak perlu pun digaduhkan pasal nak angkat bahasa Melayu tu jadi bahasa Asian. Yang tak kenapa menteri Indonesia tu tak bagi kan. Yang dia cakap sepatutnya bahasa Indonesia lebih layak kan. So, bagi saya lah, penggunaan nama ataupun panggilan bahasa Malaysia dan bahasa Indonesia ni hanyalah politik yang macam nak memuaskan rakyat mungkin ataupun entah, tak tahulah sebab apa kan. Tapi bagi orang yang tahu sejarah, diorang tahulah kat mana kedudukan bahasa Melayu tu. Sebenarnya sejarah ni sangat-sangat panjang. Sangat-sangat-sangat panjang. So, untuk orang yang cakap bahasa Melayu Malaysia ni aneh,
Macam gelak kat diri sendiri je. Sebab kita menggunakan bahasa ataupun dialect Melayu Johor Riau. Dan Riau tu Indonesia kan? So, korang gelak dekat orang Riau. Tak adalah. Jadinya tak perlu kot nak gelakkan bahasa orang. Bukan kata bahasa Melayu je. Di dunia ni, seaneh mana pun bahasa ataupun sebuah bahasa tu, sepatutnya tak perlu kot kita gelakkan ataupun kita ejekkan, kita hina ke apa. Sebaliknya kita raikanlah, sebab benda tu perbezaan, unik. Takkan satu dunia ni nak cakap satu bahasa je kan? So, entahlah. Mungkin diorang ni jenis yang macam akan, saya cakap ni bukan semua rakyat Indonesia eh. Mungkin sesetengah yang Indonesia yang cacat otak ni, diorang tak boleh terima dunia ni sangat luas. Diorang boleh terima yang Indonesia tu adalah dunia diorang. Untuk rujukan, korang boleh search dekat Google website government ataupun kerajaan daripada Malaysia, Indonesia, Singapura dan juga Brunei. Okay, so korang nak cakap benda ni bukan fakta yang betul, tak tahulah. Mungkin korang duduk dekat dunia lain kot. Sebab benda ni dah dipersetujui empat negara ni. So, untuk Indonesia yang cacat otak tu, good job. Boleh tahan lah. Tapi tak terasa sangat lah. Sebab orang Malaysia ni tak mudah koyak. Okay? Korang gelakkan, kita gelakkan je. Sebab kebodohan tu nampak melampau sangat. Okay? So, sampai sini dalam video kali ni. Harap korang enjoy. Dan kalau korang enjoy, please like, share dan subscribe. Thank you for watching. Assalamualaikum dan bye-bye.